Sorry guys, saya ada demam sikit. Batuk-batuk. Ni tangan sakit. Buat video ni. Sorry ni panty ni ada loose. Cat hitam ni. Not Evo, cat hitam. Saya buat custom. Untuk LED aku ni. Dia ada cat spoiler je. Ada cala-cala sikit. Z untuk Evo aku, tapi pin dia ada loose. Kat atas semua loose. Ada cala sikit lah. Evo 8. Saya demam hari ni guys. Batuk-batuk. Nak buka ubat dia. Tapi bulan puasa ni tak boleh makan. Tak boleh makan. Ni tangan saya sakit. Lengan saya sakit kan.